sama kanina di Kuyatra. Umling, kasi ka madani ko lang mahalo. Gusto mo. Short-sided. Ito yung tiyaw na pati yung nunsa. Masabi? Apa seperti pada momen sah? Mau ada di besok mata sah? Apa? Garun deh. Ani tak nasional like pasal jani ya. Ani tak saudan nak pasal jani. Ini nak pasal ni apa? Ini biri mana? Elang tu lagi bukan. Ini tu saudan. Ini tu dulu mana? Ini mana esok? Besok macam sah. Ayo ni. Ayo bung tulis. Ayo ayo. Adik. Saya nak apa? Besok macam. Jika naik lift sendiri, jika lift. Tunggu lihat nak dah. Hui, jangan sampai. Jangan. Jika naik lift. Unia ama unia. Asyik. Uta lori cai uta. Uta lori cai. Wah, pasti dia terpesona pun, bah. Nampak tak?